Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur. Anda bersama saya Lia Amira Anorigos. Berita utama, Sarawak berada di barisan hadapan dalam peralihan tenaga dengan memanfaatkan sumber tenaga boleh diperbaharui seperti air, solar dan angin selaras dengan usaha menjana pertumbuhan mampan dan sifar bersih Asia. Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Oping berkata, penjanaan tenaga hidro yang mampan adalah asas penting untuk pembangunan Sarawak melalui penyediaan tenaga yang bersih, hijau, moden dan mampu milik. Menurutnya, kajian yang dilakukan juga menunjukkan bahawa Sarawak mempunyai kapasiti menjana sekurang-kurangnya 8,000 MW tenaga elektrik. Initial studies indicated we have 20,000 MW of hydropower potential, which has been narrowed down to at least 8,000 MW at high potential sites, of which we have already harnessed 3,452 MW through three large dams. Hydropower development has meant that Sarawak is almost fully electrified from only 79% in 2009. The carbon emission intensity of our power grid has decreased by 73% from 2010 to 2021, and we have moved from 100% fossil fuel since 1980s to predominantly renewable hydropower in our generation mix today. Beliau berkata demikian semasa menyampaikan ucap tama semasa Kongres Tenaga Hidro Dunia 2023 yang disempurnakan oleh Presiden Indonesia Joko Widodo di Bali Nusa Dua Convention Center pada petang Selasa. Premier Sarawak menambah Sarawak juga mempunyai keupayaan untuk menawarkan tarif kuasa tanpa subsidi yang paling kompetitif di Asia Tenggara sekaligus menarik negara luar berani membuat pelaburan yang besar di Sarawak. Jelas beliau, Sarawak juga memulakan pengeluaran amonia hijau, metanol hijau dan hidrogen hijau yang dijadual untuk pengeluaran komersial menjelang 2028. Solar in particular has synergies with hydropower, and Sarawak Energy is developing a pilot 50 MW floating solar farm at Batang Air HEP's reservoir, expected to be commissioned in 2024. It is projected to offset around 52 kilotons of carbon emission annually. Sarawak is also embarking on the production of green ammonia, green methanol and green hydrogen, scheduled for commercial production by 2028 through two separate ventures with Japanese and Korean investors in partnership with the Sarawak Economic Development Corporation, further exemplifying our commitment to reducing carbon emission, embracing clean energy solution and propel Sarawak into a more environmentally responsible era. Untuk rekod, Kongres Tenaga Hidro Dunia 2023 menghimpunkan lebih 1,000 orang delegasi terdiri daripada pemimpin-pemimpin utama dunia, pakar-pakar terkemuka dari sektor hidro, kewangan serta ahli-ahli akademik dari seluruh dunia. Persidangan Anjuran Persatuan Tenaga Hidro Antarabangsa IHA itu berlangsung bermula 31 Oktober hingga 2 November depan dengan tema Powering Sustainable Growth atau Memperkasa Pertumbuhan Mampan. Berita seterusnya, wabak rabies boleh dibendung dengan memberi suntikan vaksin anti-rabies kepada semua anjing peliharaan. Dalam hal ini, Menteri Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom berkata, Kerajaan Sarawak menerusi pihak berkuasa tempatan dengan kerjasama Jabatan Perkhidmatan Veterina Sarawak terus melaksanakan program suntikan vaksin untuk haiwan peliharaan. It is simple. We have to protect the dog from being a rabid dog. What we do is vaccination. And then doing vaccination, we know this is transboundary kind of problem that we have. So government has created, they call it IBET, Immune Belt Enforcement Team, to help us to do vaccination for all the compound throughout almost more than 1,000 kilometers of distance from Lunuk to Lawas. They have done a quite tremendous job. In fact, not quite, but tremendous job.
89% of the dogs that have been identified in all this area, they have vaccinated them. In fact, out of 40,000 targets they have vaccinated 36,900 dogs. So that's. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas merasmikan Rabies in Borneo Conference 2023, Uniting for a Rabies Free Future di Kuching pada Selasa. Terdahulu ketika menyampaikan ucap tamanya, Datuk Seri Dr. Stephen menekankan wabak rabies adalah ancaman kesihatan yang serius, terutamanya memandangkan Sarawak telah merekodkan 72 kes rabies dan 63 kematian sejak ia diisytiharkan pada 2017. Tambahnya, lebih 100 kes rabies haiwan dikesan setiap tahun di Sarawak dan kerajaan terus melaksanakan langkah pencegahan seperti program vaksinasi secara besar-besaran, kempen pendidikan awam, pengawasan dan kawalan. Di Miri, golongan belia harus menumpukan kepada pembelajaran ilmu terkini yang meningkatkan diri sekaligus menjurus kepada peningkatan penggunaan teknologi mesra alam. Menteri Pengangkutan Sarawak, Datuk Seri Lee Kim Shin berkata, ia adalah sebahagian daripada usaha Kerajaan Sarawak untuk menjadikan negeri ini sebuah negeri berpendapatan tinggi menjelang 2030. Menurutnya, amat penting bagi belia untuk menuntut ilmu yang diperlukan supaya dapat turut mengembleng tenaga ke arah usaha tersebut. Katanya, Kerajaan Sarawak telah memberi tumpuan kepada tenaga boleh diperbaharui dan pengeluaran hidrogen seperti bas hidrogen dan sistem transit aliran autonomi ART yang akan membawa perubahan kepada Sarawak. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam majlis sambutan ulang tahun ke-45 Penubuhan Persatuan Cawan Miri baru-baru ini. Dalam majlis sama, Datuk Seri Lee turut memperuntukkan dana sebanyak RM5,000 kepada persatuan tersebut. Masih lagi paparan dari Miri, belia di seluruh Sarawak digalakkan untuk menyertai program yang dianjurkan oleh wakil rakyat tempatan. Timbalan Menteri Kesihatan, Datuk Lukanisman Awang Sauni berkata, program seumpamanya mampu mengeratkan hubungan antara barisan pemimpin dengan anak muda. InsyaAllah saya dan bersama wakil rakyat yang lain akan cuba berusaha untuk menganjurkan lebih banyak lagi program-program supaya beliau berkata demikian ketika berucap dalam majlis perasmian program Malaysia Active Community peringkat Negeri Sarawak 2023 di Dewan PPR Sungai Rait Miri baru-baru ini. Sementara itu, beliau yang juga ahli Parlimen Sibuti turut menyeru agar golongan belia sentiasa meluaskan pengalaman mereka dengan melihat sendiri keadaan dunia luar. Beralih ke paparan pilihan raya kecil Dewan Undangan Negeri Dun Jepak. Usaha pengukuran tanah menerusi inisiatif baharu yang diwujudkan Kerajaan Sarawak akan diteruskan sebagai komitmen kepada pengiktirafan tanah milik rakyat. Timbalan Premier Sarawak, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, sejak dilaksanakan, hampir seluas 1.2 juta hektar tanah telah diukur dan lebih seluas 870,000 hektar diwartakan. Jadi kita akan teruskan, usaha ini. Dan ini merupakan trust dan aku janji. Sebenarnya untuk kawasan Jepak pun sudah banyak yang disuka. Ada yang belum disuka? Kalau ada permintaan untuk disuka, kita buat kaji selidik, kita buat engagement. Kita berandau dan kita bincang sama-sama dan kalau ada persetujuan kita laksanakan. Beliau menjelaskan perkara tersebut kepada penduduk Rumah Panjang semasa program Sembang Santai bersama pemimpin di Rumah Fabian Jembu, Sungai Setiam, KM37, Jalan Jepak, Kuala Tatau pada Selasa. Hadir sama Speaker Dun Sarawak Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfia Awang Nasar serta tetamu jemputan yang lain. Semasa ditemui media selepas program, Dato' Amar Awang Tengah berkata, sokongan rakyat kepada gabungan Parti Sarawak GPS bagi PRK Jepak perlu diterjemahkan pada hari mengundi nanti. Kita mengetahui daripada lawatan saya ke beberapa tempat,
sokongan kepada GPS itu adalah begitu padu sekali. Dan saya berharap mereka ini akan dapat turun mengundi. Cuma mereka dengan turun mengundi secara beramai-ramai dapat kita pastikan kejayaan yang lebih besar. Dan sokongan itu memang ada. Sokongan itu memang padu. Macam di sini, di rumah panjang ini. Saya tengok, walaupun ini adalah program yang dibuat dalam masa yang singkat saja. Manifesto Gabungan Parti Sarawak GPS bagi pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Dun Cepak adalah satu perancangan menyeluruh. Timbalan Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak, Datuk Dr. Ripin Lamat berkata, manifesto itu meliputi perancangan pembangunan kawasan itu yang terkenal sebagai hub minyak dan gas. Pertama, Jepang ini adalah salah satu zon yang termasuk di dalam industri oil and gas, itu di Bintulu. Jadi tempiasnya dari segi pembangunan perancangan sosioekonomi itu akan ada spillover akan melimpah ke kawasan Jepak dan sekitar Bintulu ini. Ya. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas meluangkan masa bersama ahli jawatankuasa dan belia Kampung Masjid Jepak di Bintulu pada Selasa. Program secara santai itu turut dihadiri calon GPS Iskandar Turki. Dalam pada itu, beliau turut menyeru pengundi di kawasan Jepak untuk tidak mensia-siakan peluang mengundi pada PRK kali ini dan memilih calon yang tepat dan dapat membawa pembangunan meluas di kawasan ini. Pengguna jalan raya diseru agar sentiasa mematuhi peraturan dan undang-undang jalan raya bagi mengelakkan kemalangan. Timbalan Menteri Pengangkutan Dato' Hasbi Habibullah memberitahu statistik kemalangan jalan raya setakat Oktober 2023 di Sarawak mencecah 15,810 kemalangan dan 268 kematian, manakala di Bintulu 1,820 kemalangan dan 21 kematian telah dicatatkan. Katanya program keselamatan jalan raya dilaksana dengan tujuan memberi kesedaran kepada para pengguna. Secara amnya, program ini adalah untuk memberi kesedaran dan pengetahuan kepada semua kita pengguna jalan raya, khasnya di bahagian Bintulu itu, agar senantiasa mematuhi peraturan dan undang-undang jalan raya. Objektif utama kempen itu ialah memberikan kesedaran keselamatan jalan raya dan mengurangkan kadar kemalangan jalan raya, khususnya kemalangan yang diakibatkan oleh sikap dan kecuaian manusia sendiri. Beliau berkata demikian semasa berucap pada program keselamatan jalan raya di Dewan Komuniti Lembaga Kemajuan Bintulu BDA, Kampung Warisan Jepak Bintulu pada Selasa. Sementara itu, Datuk Hasbi menyeru penduduk Bintulu agar memberi sokongan kepada Gabungan Parti Sarawak GPS dalam PRK Dun Cepak pada 4 November depan bagi memastikan kelangsungan pembangunan di kawasan Cepak dan Bintulu amnya. Sekian edisi tengah hari bersama saya, Lia Amira. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS Channel di YouTube. Mengakhiri buletin dengan sorotan Kongres Tenaga Hidro Dunia 2023 di Bali Nusa Dua Convention Center yang dihadiri oleh Premier Sarawak. #saluraninformasirakyat. Salam UKAS.